Yang di-Pertuan Negeri Sabah, Tun Johar Mahirudin meminta tempoh bagi menentukan siapa Ketua Menteri Sabah yang baru. Pengerusi Barisan Nasional BN Sabah, Datuk Seri Bung Mohtaruddin berkata demikian selepas ditanya bila nama Ketua Menteri Sabah yang baru akan diumum. Bapa? Dia minta tempoh. Sangat-sangat. Berapa hari ini, Pak? Ya, as soon as possible. Terdahulu beliau bersama pengerusi Perikatan Nasional PN Sabah, Datuk Sri Haji Jinor, Presiden Parti Solidariti Tanah Airku STAR, Datuk Dr. Jeffrey Kitingan dan Setiausaha Agung Parti Bersatu Sabah, Datuk Jahid Jahim mengadakan pertemuan lebih sejam dengan Tun Johar di Istana Negeri. Datuk Jahid ketika ditanya mengenai pertemuan dengan Johar hanya menjawab satu perbincangan yang baik. Berapa lama dipertimbangkan? Kita serahkan berapa? Datuk Sri Haji Ji dan Datuk Sri Jeffrey pula enggan mengulas ketika ditanya pemberita yang menunggu di luar perkarangan istana. Gabungan Rakyat Sabah GRS memperoleh majoriti mudah untuk mengambil alih tampuk pimpinan kerajaan negeri daripada warisan pada pilihan raya negeri PRN Sabah ke-16 malam. GRS mendapat 38 kerusi, kelebihan 1 kerusi daripada majoriti mudah 37 kerusi di Dewan Undangan Negeri yang mempunyai 73 kerusi. Terdahulu pemimpin dalam Gabungan Rakyat Sabah GRS itu mengadakan mesyuarat di sebuah hotel di Kota Kinabalu tengah hari tadi. Mesyuarat dihadiri Setiausaha Agung Bersatu Datuk Sri Hamzah Zainuddin dan Naib Presiden UMNO Datuk Sri Ismail Sabri Yaakob. Turut hadir, dua nama yang disebut-sebut bakal dilantik sebagai Ketua Menteri Baru Sabah iaitu Datuk Sri Bung Mohtaruddin dan Datuk Sri Haji Jinor. Setiausaha Agung Barisan Nasional BN Tan Sri Anwar Musa yang ditemui selepas mesyuarat itu juga mengesahkan mesyuarat berlangsung dengan baik. Okey ya? It's no issue, everything dalam keadaan yang biasa ya. Terima kasih. Turut kelihatan berada di hotel berkenaan ialah kesemua 7 ahli Dewan Undangan Negeri ADUN dari Parti Bersatu Sabah, PBS, serta Presiden Parti Solidariti Tanah Airku STAR, Datuk Seri Jeffrey Kitingan dan ADUN dari Parti berkenaan.